الله <applause> <applause> السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري Wa yisirni amri wa halul uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hauna wa la quwwata illa billahil aliyil azim muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala pada malam ini tazkirah saya insya-Allah ditulis depan ni 20 minit hingga 30 saya ingin membahaskan secara ringkas Ayat-ayat yang dibaca oleh Tuan Imam tadi bermula isyak sampai empat dekat yang pertama, solat tarawih. Tuan Imam tadi baca dua surah, Al-Qasas dan Al-Ankabut. Saya nak mula dengan ayat pertama sekali, ayat ke-78 Al-Qasas. Qala innama uti tuhu ala ilmin indi. Ayat ini tuan-tuan dan perempuan Dikaitkan dengan kesombongan keangkuhan korun Apabila ditanya kepada beliau Bagaimana kamu menjadi kaya raya Itulah jawapannya Aku jadi kaya raya kerana ilmu pengetahuanku Jawapan dalam Quran berbeza Kita perlu ingat tuan-tuan dan perempuan Setiap Kejayaan yang kita miliki itu hakikat sebenarnya kurniaan Allah. Ha. Ya, nampak banyak. kosor? Lah? Ada dua dalam Al-Quran. Jangan jadi perangai korun. Ada manusia yang angkuh dengan ilmu pengetahuannya. Ada manusia yang sombong dengan kekuasaan dan sebagainya. Kalau kita dapat sesuatu kejayaan ingatlah kejayaan itu adalah kurniaan dari Allah. Kita jawab macam ni dulu. Ini kurniaan Allah kat saya. Mana dalam Quran surah an namli surah ke-27 di pertengahan ayat 40. Hada min fadli rabbi. Ini adalah kurniaan dari Tuhanku. Jawab macam tu dulu. Ustaz boleh ingat noh surah tu imam baca hebat pula ayat ke berapa kan ha? tu imam dia baca tengok aku tahu minta maaf lah kan saya hebat dah bayar ha? wali wali walakok wali bisa cakok tak hebat kuniaan Allah tadi duduk sembang dengan rumah tak aku malani ni apalah aku nak seramah no? cemuih lah dia kata dengarlah ayat tu imam baca pam tu imam baca al-qasas dengan gambar pun boleh kat aku dah malam ni. Kan? Ya? Ha. Jadi makna tu jawapan. Jangan sombong. Macamlah Tuhan anugerah kat saya daya ingatan tuan-tuan. Mampu mengetahui surah bapa, ayat bapa. Jawapan kedua dalam suratul hijri. Surah ke-15. Pada ayat 21 wa in min shay'illa indana khaza'inu dan setiap sesuatu yang kamu miliki itu kurniaan dariku ataupun datang daripada perbendaharaanku kalau Tuhan tak bagi tak boleh kita kaya kita berkuasa kita berilmu pengetahuan kesemuanya kurniaan dari Allah sebagai ujian boleh tuan-tuan? Itu di antara ayat yang menyebut tentang kesombongan seorang tokoh korporat di zaman Nabi Musa AS korun. Selang tiga ayat. Pada ayat 81. Allah ajak korun. فَقَصَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضَ Lalu kata Allah ataupun maka kami tenggelamkan korun ke dalam perut bumi bersama-sama dengan rumah banglo dia dengan semua kekayaan yang dimilikinya tuan-tuan. Sebab tu ada ayat Quran yang menyebut hebat macam mana pun kita hidup di dunia ni apabila sampai masa Allah nak membinasakan seseorang itu dia tak mampu nak melarikan diri tuan-tuan. Ayat dalam surah Asy-Syu'ara surah ke-26 bermula ayat 205 hingga 207 Allah Subhanahu wa taala berfirman afara'aita ingat ada lima lima afara'aita ni bahasa letih lah ni Ha. Boleh tak imam? Tak imam tak ingat aku nak ingat je lah. <laughs> ha, lupa tuan-tuan. Nah. Ayat 20 ni sat lagi kalau ingat saya terjemah lu. Nah. Maka apakah pandangan kamu Muhammad ataupun apakah kamu tidak melihat Muhammad? Ya. Eh lupa semua ayat ni. Tu dia masa nak lupa tuan-tuan. Nah. Maka apakah pendapat kamu Muhammad orang-orang yang kami beri kenikmatan bertahun-tahun lamanya di penghujung sini tengah tu apa afa <tongan> tengok Quran tak tak bukan ah ingat dah ah, wali dia bagi tahu kat wali lah afa sinin thumma jaahum makanu yuadun ma aghna anhum makanu yumattaun ah tu ayat dia ustaz Asy-Sura surah ke-26 ayat 205 hingga 207. Saya buka kitab tafsir Dr. Hamka, kita mengaji kecil-kecil, buka kitab kecil jalah. Dia hura sedap. Ada manusia yang Allah uji dengan kesenangan hidup kekayaan. Ada pula diuji dengan kekuasaan. Ada pula yang diuji, diuji dengan apa tuan-tuan? Dengan kedudukan, kebesaran, pangkat, darjat Tapi bila masa kehancuran dah sampai Segala kenyakmatan itu Tidak berguna lagi bagi mereka Macam tadilah Korun kaya-kaya Kedekut tak edu masin Sombong pula Akhirnya Allah benamkan korun Di dalam perut bumi Bersama-sama dengan harta yang dimilikinya Itu kesedahan jadi kita kena ingat tuan-tuan. Jangan salah guna nikmat. Kurnia anak Allah pada kita moga-moga. Nikmat tersebut dapat membantu kita paling tidak pun di dalam alam barzakh. Karena kehancuran yang dijanjikan oleh Allah dalam ayat saya baca tadi kita tak mampu untuk mengelak. Kadang-kadang kita rasa-rasa ish awak puak-puak zalim ni tak jatuh-jatuh lagi noh. Duk bincang kedai kopi. Kan? Ha? Sambil duk mendam. Ha tu dah masuk haji pula. Haji ni makan keliling pula. Lok laknya Pak Haji. Sehari tiga kali ni haji tuan-tuan. Musi haji tak masuk ni. Ish, dia kena duduk semang tolak. Dam. <laughs> Wat tak jatuh-jatuh pokok ni. Ayat tadi. 205, 207 wala tahsabannallaha ghafilan amma ya'malu zalimun inna ma yu'akhiruhum liyaumin tashkhas fihi al-absar jawapannya dalam surah Ibrahim ayat 42 Allah bagi tangguh dulu tapi bila sampai masa kehancuran sebagaimana hadis riwayat Imam Bukhari innallaha la yumli lizzalimi hatta idza akhadahu lam yuflishu mereka tak mampu nak melarikan diri daripada kehancuran tersebut itulah kesudahan qurun ha, berapa minit lah? 10 minit baki lagi 10 minit saya pilih 20 boleh pasal apa bayaran dia sama kan eh, ustaz jangan duk tolak pula ha tuan-tuan tolak bayaran saya malam ni satu kezaliman terhadap saya Habis Kemudian ayat yang menarik dalam surah Al-Qasar kalau nak urai ni sejam ayat 85. Tonton rujuk tafsir Arab Saudi Al-Qasas 85 ni muka surat 624. Ayat ni kalau nak urai satu hari satu malam. Innal ladzi farada 'alaikal qur'ana la radduka ila ma'ad. Qur rabbi a'lamu man ja'a bil huda wa man huwa fi dhalalim mubin. Tuan Imam. Imam. Tuan tu makan lebih tu mengantuk bosok, syok lah kita lupa nak tanya kat dia setahun sekali lah jumpa ustaz ayat ni tuan-tuan di antaranya menjelaskan matlamat hijrah rasul ke Madinah ha, jangan salah faham ni lah ayat ni kita terjemah dulu sesungguhnya Tuhan yang mewajibkan ke atas engkau atau ke atasmu Muhammad untuk melaksanakan hukum-hukum yang terkandung di dalam al-Quran. Benar-benar akan mengembalikan kamu ke tempat kembali. Katakanlah Tuhanku mengetahui siapa yang membawa petunjuk, siapa pula di dalam kesesatan yang nyata. Tuan-tuan dengar ayat tadi. Terjemahan Tujuan Nabi berhijrah ke Madinah untuk melaksanakan hukum-hukum yang terkandung dalam Quran. Sebab itu di Madinah beliau menegakkan sebuah negara Islam. Dan Allah memberi janji jaminan Nabi sallallahu alaihi wasallam akan pulang semula ke bumi Mekah pada suatu hari nanti sebagai orang yang menang. Ini mukjizat ianya berlaku 10 Ramadhan 8 Hijrah sila rojak tafsir Arab Saudi pada muka surat 624 dalam almari itu banyak tafsir Arab Saudi dan Tuhan, jadi dengan duk tikai lagi bab hudud kisos ta'zir ni dia di Mekah tak boleh kerana dihalang dicegah dan ditegah pergi dulu buat seketika kamu akan pulang semula sebagai orang yang menang kita di Malaysia satu puak tak mau hudud satu puak nak tangguh hudud satu golongan nak laksana hudud tuan-tuan nak pilih yang mana tuan-tuan saya habak beratus kali dah kalau ditakdirkan Malaysia menjadi sebuah negara Islam orang-orang bukan Islam hak mereka kekal mereka nak semua tokong hujung tu ada tokong tu kan tang hujung sa'ah Maniam nak pergi sembah tak kong? Boleh. Dari Quran, Al-An'am, ayat 108, muka surat 195, tafsir Profesor Mahmud Yunus. Wala <tik> tasubul ladina yada'una min dunilla fayasubullah. Dan janganlah kamu mencerca sembahan-sembahan mereka. Selain daripada Allah, nanti mereka akan mencerca Allah. Nanti mereka pula akan menghina atau mencerca Allah. Apa dia ayatnya? Ayat ni dalam bahasa Melayu ya, toleransi keagamaan. Dalam bahasa Inggeris, religious tolerance. Ni layak ayat dah. Islam dah ajak lama dah. Hak orang-orang bukan Islam kekal. Tak boleh dipaksa. Mana ayat tidak boleh dipaksa. Jilid ketiga, muka surat 232. Tafsir al Quran Yang dicetak dan ditafsir oleh Ulama Indonesia, Pijari. cari fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum maka sekiranya mereka datang pada engkau wahai Muhammad hukumlah di antara mereka atau berpalinglah di sini tafsirnya menyebut orang-orang bukan Islam tidak boleh dipaksa menerima syariat Islam yang kita kelangkabut siapa nah Cina kelangkabur India menteri sampai nak tak jawatan Walau tak letak pun pelak-pelak ni pun. Kan. Kalau laksana hudud, pergi jumpa pada menteri tu. Ambuih. Oh, Hampa buta perut lah Ni ajaran kami ni. Tuan-tuan, kita buat contoh. Macam dalam agama Yahudi. Yahudi tidak mengharamkan babi dan arak. Kalau ada Yahudi di Malaysia, kita hendaklah membenarkan mereka makan babi. Tak boleh pergi bunuh babi sebab makanan dia apa Agama mereka tidak mengharamkan babi. Tak boleh paksa. Tapi kena tengoklah pula. Berapa ekor Yahudi yang ada di padang serai ni. Ada tiga ekor. Pi bela bagi babi sepuluh ribu. Yang tu orang panggil gila babi. <tik> Nampak kerti <hati> tak <tik> Ha. Agama dia tidak mengharamkan arak. Kita tutup kelarak sikit-sikit untuk dia kena. Faham ya? Tu ayat dah Al-Maidah ayat 42. Kita tengok lembaga persekutuan pula, tiga kurungan satu. Agama Islam adalah agama bagi persekutuan. Dan agama-agama lain boleh diamalkan secara aman dan damai di mana-mana bahagian persekutuan. Tengok tuan-tuan. Saya tidak uh, menyatakan lembaga persekutuan ini menjadi rujukan kita tak, tapi nak ada peruntukan. Tadi saya sebut Quran, tak boleh kita paksa orang bukan Islam terima syariat Islam dalam perlembagaan sekretuan menyatakan pula mereka juga bebas sebelah kurungan satu tiap-tiap orang berhak menganuti dan mengamalkan ajaran agamanya apa tunggulah aku nak masuk parlimen PRU 14 ni insyaAllah ha, tiket bebas nah, ha, logo cap penumbuk orang sengaja petani tak undi aku nak bertumbuk habis aku pun nak beritahu kat menteri-menteri pelak ni baru. hampa jangan kau ajak. Nah, jangan kau ajak dengan Islam. Kami tak pernah sentuh agama apa. Tiada tuan-tuan? Allah, tiga orang. Hmm, pakai tak menang dah. <laughs> Ustaz pun tak mengangguk. Takkan tukar kemah dah <laughs> pun. Itu dia, tuan-tuan. Saya cakap ada dalam Al-Quran. Bukan cakap kosong. Hak mereka kekal. Dan ini hak kita. Kita tak pernah usik agama dia. Kenapa dia pernah usik agama kita? Ini biadab namanya. Bukanlah saya nak kata, padan lah muka lim pelak tu pun. ah lim pelak tu lah. Lim tuan Eng <tellan> Bisa pelak lah dia. Ha, kena dah. Kan? Kadang-kadang saya tengok, mungkin ini Allah nak balas dia. Dia duk hina agama Allah. Kadang-kadang tengok ayat Quran lah. Ha. Tuan-tuan ingat Allah nak biar lah. Ha. Weh, handuk cerca agama pusakan sangat ni, no. Bagi kita, kita minta supaya dia dibicara secara adil. Dalam Islam, tuan-tuan, keadilan itu adalah satu kewajipan. Wala yajrimannakum syana'anu qawmin ala alla ta'dilu i'adilu huwa aqrabu Dan janganlah kerana kebencian kamu terhadap satu kaum sehingga kamu tidak berlaku adil berlaku adillah kerana adil itu hampir pada takwa al-maidah ayat 8 memang saya pun yakin dan percaya ini permainan politik kotok nah aa, nak mengkucar kacirkan kerajaan Pulau Pinang dari satu sudut saya tengok patutlah hang kena pun hang duk hina Tuhan Tuhan murka tidak? orang tak pernah usik agama hang cuba dia tak kacau agama kita saya orang pertama akan bangun hentam kau-kau punya tapi dah dia dok kata mampu ya eh, bukan adik-beradik aku ayam pun tak senyum adik-beradik yang bawah mayam kau marah ha? kan di EP tuan-tuan ni ayat dia Al-Qasar. Matlamat Nabi berhijrah ke Madinah untuk menegakkan sebuah negara Islam yang kemudiannya melaksanakan syariat Islam. Kedudukan orang bukan Islam tak perlu bimbang. Tidak terjejas. Kemudian Tuan Imam masuk surah Al-Ankabut untuk mengakhiri. Ayat ini cukup cukup terkenal dan ayat ini banyak pengajaran. Ahasibannas ayutraku ayyakulu amanna la yuftanun fatanna min qablihim ayat 2 dan 3 al-ankabut surah ke-29 untuk mengakhiri ha. apakah manusia menyangka cukup hanya sekadar dengan berkata Kami beriman kepada engkau Wahai Allah Sedangkan mereka Belum kami uji Haa, dengar lelaknya ni Dan sesungguhnya Kami telah menguji Orang-orang sebelum kamu Dan ketika itu Ternyata lah Siapa yang benar-benar beriman Siapa pula pendusta Tuan-tuan dan perempuan Kita kena reda dengan pentadbiran Allah. Kita kena redha dengan pahit maung dalam kehidupan di dunia yang sementara. Kenapa tuan-tuan? Allah yang urus kehidupan kita. Ada masa kehidupan kita naik, meningkat, ada masa jatuh. Kullayumin huwa fishad. Ayat dalam surah Ar-Rahman ayat 29. Ayat tentang tauhid rububiyah. Kerja Tuhan. Kata Tuan Guru Haji Salih Musa Kerja Allah Dia mencipta alam termasuk kita Menghidupkan semua makhluk yang dia cipta Kemudian mematikan pula Memelihara memberi perlindungan Termasuk memberi rezeki Mau tak mau Radhi tu ya rabbah Kita kena redha tuan -tuan. Kehidupan kita ni Pasti kehidupan ni bukan mendatar Macam saya sendirilah Ada naik turun, naik turun Kadang-kadang ada suka, kadang-kadang ada duka. Tapi bila Allah uji, kalau kita dapat melepasi ujian tersebut, menandakan kita beriman. Belum diuji, jangan sembang kemah. Manusia ni betul lah. Di antara manusia yang tak tahan dengan ujian, ialah harta benda. Dan juga wanita dan takhta. Tiga tau. Yang meninggalkan perjuangan Islam pun kerana harta benda Imam. Tidak imam Saya tengok belah mana aku ni Tuan-tuan ha. Diberi Tuan -tuan. ha. jawatan yang tinggi Dengan gaji yang lumayan ha. Cakap Islam pun nampak dah Tak pun nak clear elok lah Tuan-tuan Ini ujian kehidupan Mungkinlah bagi saya mungkin. Saya bukan kata siapa-siapa. Karena tidak ada sifat qanaah manusia yang ada sifat qanaah akan selamat daripada tipu daya dunia. Qad aflaha man hudiya lil Islam wa kana 'aishuhu kafafan wa qana'a bih rawahu Muslim. Sesungguhnya beruntunglah sesiapa yang diberi petunjuk kepada Islam. Ah oh, ini hebat tuan-tuan. Kemudian bila Allah bagi rezeki dia qanaah berpada dengan apa yang Allah rezekikan kepadanya. Tapi kalau kita cari, cari, cari Allah uji lagi. Tak cukup, tak cukup. Kita bimbang tuan-tuan. Kita adalah pendusta-pendusta. Makna apa yang kita ungkapkan itu hanya lakonan semata-mata. Karena Allah tidak akan membiarkan manusia berdasarkan ayat ini. Kesemua kita pasti akan diuji di dalam kehidupan dunia yang sementara akhir sekali. Ini betul-betul nak berhenti dah. Bukan cobaan lagi ni. Alladhi khalaqal mauta wal hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur ayat yang kedua surah al-mulk surah ke-67 kehidupan ini adalah ujian untuk menguji siapa di kalangan kita yang beramal dengan amal-amal soleh nah, sekadar itulah tuan-tuan dan perempuan sebelum saya mengundurkan diri tuan-tuan mentau nak kutip derma kan eh? eh, tu saya kata 20 minit dah kan? Kita lepas Ramadhan ni Projek pertama akan dimulakan Kos RM150,000 Kalau tuan-tuan ada zakat Atau ingin mendapat pelepasan cukai Pendapatan insyaAllah boleh jumpa saya Tabung saya ada satu eh malam ni Sebab pembantu saya tak main Malam ni saya main sendiri Saya lah ada erat tabung Eh hey, main tuan-tuan kan? ha? Lepas projek pertama Projek kedua besar Haa Allah telah anugerahkan kepada kami sebidang tanah hampir-hampir dua gelung di kampung yang sama. Masya Allah. Berkat Ramadan tuan-tuan. Kami akan bangunkan tanah tersebut se dengan membina sebuah kompleks yang sederhana untuk tahfiz menengah perempuan insya Allah. Jadi kalau tuan-tuan rasa -tuan nak menyumbang ada tabung kat situ, nah, mudah-mudahan sumbangan tuan-tuan itu akan kami manfaatkan dan saya ucap terima kasihlah selama ni tiap-tiap bulan memang dapat 700, 800, 900 dan 1000 kan Ramadan tahun lepas 3000 lebih jadi malam ni agak harap-harap pecah rekod lah boh 5000 boleh tak? takkan tak boleh 5000 rupiah <laughs> ha, nah? ha, jadi insyaAllah ha, lagi satu kalau tuan-tuan nak hantar anak ke sekolah menengah yang saya urus temu duga 21 Ogos temu duga pengambilan pelajar baru tingkatan satu lelaki saja perempuan belum ada lagi bangunan baru dapat tanah ha? jadi terima kasih ribuan kemaafan kepada semua aku luqawli hadha wa astaghfirullah alladhi mali walakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ni saya ambil takbir Allah